to hold me. Every day I wake up, then I start to break up. Okay guys, so pemasangan pun dah siap. So mula video tadi aku terpaksa buat senyap sebab pagi lagi so aku takut mengganggu jiran-jiran. So dia agak mencongek ke atas. Korang tengok ni, sepatutnya aku nak buat dia sama dengan ekor ni, tapi disebabkan dia punya limpat ni agak leceh limpat dia agak leceh sebab dia punya angle dia ni murah punya lah. Aku tak ingat mana aku dapat. So dia punya soket tu memang tak ngam. Mana-mana aku tengok pun tak ngam. Ada yang kena letak ke bawah sikit. Dia tengok limpat lah. Kalau limpat ni custom, tak ada masalah rasanya. And then kalau guna full system lagi tak ada masalah, sebab korang boleh adjust piping depan. So aku belum ada lagi budget untuk buat piping depan dan ECU. So aku rasa macam ni lah. So guys, aku nak payung korang bunyi dia. Let's check it out. Okay guys, itu sahaja yang aku nak kongsikan pada hari ni. Aku tak dapat nak buat video ini sebab aku ada hal lain tadi. So aku buat video cepat-cepat. And then inilah looks dia. Memang exhaust ni nampak lebih besar dekat motor. And itu sahaja yang aku nak share pada hari ni. Jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe ke Uncommon Street guys. Sehingga kita berjumpa lagi on the very next video. Let's check it out.